Malangan. Di Persimpangan Teluk Pia. Okay, motosikal dengan kereta. Mangsa jatuh dalam longkang. Wow. Mangsa jatuh dalam longkang tadi diangkat naik. Abang punya kereta? Mana dia melintas ke? Oh, dia daripada ni, kedai. Daripada sini. Sini ke sana. Oh, motor daripada jalan utama nak masuk ke kanan, masuk kedai ni. Dia masuk terus. Abang tu langgar. Tak sempat. Kenal lah. Mangsa jatuh dalam longkang. Pihak JPAM Kuala Selangor telah pun sampai.
untuk memberikan bantuan. Ini masuk. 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 Ini masuk.